Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Masih diucapkan pada saudari pengacara majlis Al-Muhtaram Ustaz Ishaq bin Mat Busra, guru perwakilan kurikulum Mahdawatul Quran, yang berusaha Haji Muhammad Anwar bin Selamat, guru perwakilan kurikulum Mahdawatul Quran, guru-guru kanan, rakan-rakan guru serta anak-anak pelajar yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Sedikit makluman daripada saya mewakili unit core curriculum Mahdawatul Quran. Pada minggu lepas, bertempat di Kolej Matrikulasi Tangkak, telah berlangsung kejohanan olahraga MSSD Tangkak 2020 dan alhamdulillah Mahdawatul Quran telah memenangi beberapa acara dan pingat di dalam acara yang telah dipertandingkan. Bagi menyempurnakan majlis penyampaian hadiah, majlis menjemput dan mempersilakan guru penolong kanan kurikulum Haji Muhammad Anwar bin Selamat mengiringi Ustaz Ishaq bin Mat Busra untuk menyempurnakan majlis penyampaian hadiah. Baik, yang pertama, peserta Mahdawatul Quran telah berjaya memenangi acara larian 3000 meter. Lelaki bawah 15 telah mendapat tempat yang ke-6. Dijemput saudara Aufa Aksyah bin Rizal untuk naik ke atas. Seterusnya, bagi acara lontar peluru lelaki 15, kita telah memenangi pingat emas bawahan bersilakan saudara Muhammad Al-Zabukaid bin Mualizan. Tahniah diucapkan kepada kedua peserta ini yang telah mengharumkan nama Mahdawatul Quran dalam kejohanan olahraga MSSD Tangkak 2020. Seterusnya, pada minggu lepas, pada 18 hingga 20 Februari juga telah berlangsungnya kejohanan memanah Majlis Sukan-Sukan Negeri Johor, bertempat di Pontian, Kolej Tingkatan 6 Pontian. Dan Mahdawatul Quran telah menghantar sebanyak 5 orang peserta untuk mewakili tim tangkak. Secara keseluruhannya, prestasi pasukan memanah tangkap masih jauh ketinggalan berbanding dengan tim-tim daripada daerah lain yang telah lama berkecimpung dalam pasukan memanah ini. Pun begitu, ada sedikit buah tangan yang dibawa oleh peserta daripada tim tangkap ini dalam acara pusingan kelayakan perkumpulan, telah mendapat tempat ke-4. Daripada kumpulan tersebut, seramai 4 orang, 3 orang adalah daripada pelajar Mahdawatul Quran. Selanjutnya, dipersilakan pelajar tersebut iaitu saudara Muhammad Amirul Arman bin Rumzi. Saudara Haji Syahid bin Zulkarnain. Dan juga Muhammad Nur Wafiq bin Muhammad Fazil. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Ishaq bin Mat Busra dan juga Haji Anwar bin Selamat di atas penyampaian hadiah itu tadi. Dan maklumat seterusnya daripada unit core curriculum juga, insyaAllah pada hari Rabu ini jam 7.30 hingga 9.30 pagi akan diadakan ikhtifal ilmi peringkat sekolah. Justru
Unicorn Curriculum sangat mengalu-alukan penyertaan daripada seluruh warga Mahat Lughatul Quran untuk menyertai iktifal tersebut. Dan bagi mereka yang berminat, sila berhubung dengan ketua-ketua rumah masing-masing untuk register nama lah bagi acara-acara yang dipertandingkan. Dimaklumkan acara yang dipertandingkan ialah syarahan